Melayu apabila dikritik dia marah. Kita tak boleh nafikan marah kerajaan berbagai projek billion hundred billion bagi dah kepada kepada bangsa ini. Supaya macam-macam kemajuan. Ada yang menjadi tapi ramai juga yang tak menjadi. Kerana dia tak mau. Allah kata Allah tak ubah sehingga dia nak ubah diri dia. Dia memang tak mau diri. Yang nak berubah tu kita suruh dia berubah. Dia tak mau. anak-anak pun sama. Ini saya nak sebut sikit. Sebab itu bila kita buka sekolah pendidikan education kita nak supaya masyarakat yang bijak nabi from the beginning belajar bahasa suriah ni. Supaya kita jangan ditipu. Ini kita sentiasa kena tipu hampir 70%, 65% orang Muslim, kita terus bergantung pada orang lain. Kita tak mau berubah. Kita buat sekolah agama. Tapi sekolah agama kita, kadang-kadang, bukan memajukan umat, tapi memundurkan umat. Oh, geng-geng ni akan potong. Oh, tengok mufti pulih, ini sekolah agama. Ah, dia boleh teruskan kerja dia. Dengar saya nak beritahu. belajar satu orang ustaz keluaran mengaji manakah balik marilah negara ni yang tak terlibat jangan terasa ya balik marilah negara ni dia tak ada satu pekerjaan mungkin dia pun tidak lulus dengan cemerlang ke apa mengaji pun tak habis sekarang yang mengaji tak habis jadi syekh-syekh belakang. Mengaji pun tak habis, akhirnya dia buka tahfiz dia sendiri. Nak pergi kerja government, dia tak boleh. Nak ambil tempat-tempat lain, tak cua ada sijil. Dia pun tak hafal mana. Buka. Tapi ceramah pandai. Buka tahfiz. Adalah kumpul duit. Dapatlah satu blok kedai ke apa, ataupun satu rumah. Orang bandar ni, Kuala Lumpur, lain-lain ni. Ha, dengar saya bagi tahu. Mereka kadang-kadang tak tahu nak pergi hantar anak mana. Tengok anak ni terlalu bersosial sangat. Kadang-kadang teruk dengan kota ni. Sebahagiannya hidup di kota itu tidaklah begitu banyak uangnya. Mereka tidak lebih senang daripada orang kampung. Dengan cabaran, kos hidup yang tinggi. So, Tengok-tengok ada lah satu tafiz 300 sebulan. Oh kita hantar anak kita pergi sana lah. Takut anak kita duduk di KL ni macam-macam jadi. Di atas sangka baik ustaz tu nak jaga dia. Ustaz tu pun dulu lulus tak boleh tak lepas. Buat sekolah yang tak ada sistem. Duduklah budak-budak dalam sekolah ni. Ustaz dah ajak. Lepas lah kot untuk boleh baca Quran daripada tak boleh baca. Yang lain tak ada. Nak mengajar matematik, ustaz pun tak ada. Terang mana, dia seorang saja. Nak mengajar fizik, nak mengajar kimia tentu dah. Tentu dah tak. Nak mengajar subjek lain, English ke apa, pun tak ada. Nak mengajar fekah pun, fekah cara ustaz tu lah. Nak mengajar Quran pun, bukanlah ustaz tu mendalam sangat tentang Quran. Jadi budak-budak ni akhirnya boleh baca hafal dua tiga surah yang baki masa tu tidak sepenuhnya keluar pergi sana, duduk sana, ada yang minta derma, ada yang pergi dengar ceramah, ada yang bubur selendang, patu makan, patu tidur, banglet pagi esok banget. ustaz ceramah sikit, mengajar sikit dalam kelas, patu ustaz pergi ceramah tempat lain, tinggailah pelajar-pelajar ada. -pelajar. Ini realiti yang berlaku. Orang tak mau sebut takut orang marah nanti. Biasa sebut. Banyak sekolah-sekolah yang tak tersusun. Satu orang belajar kalau dapat master pun you still need to go untuk dapatkan diploma education. Untuk belajar pedagogi pengajaran. Macam mana nak mengajar? Ada PhD pun belum tentu boleh mengajar budak-budak ni. Ada skill dia. Bukan perkauman. siapa bagi mark kredit untuk mereka. Sekolah Cina. Sekolah Cina. Tengok. Matematik. Sains. Yang ajar tu. Ada master. Ada PhD. Mengajar sekolah menengah. No wonder. Tak heran. Mereka keluar. Anak-anak dia excellent. Bila pergi minta kerja, anak dia pasti dia baik. Kita memang kata apa ramai-ramai dah ambil budak bukan budak Melayu ni. Tapi kalau di segi kualiti, keupayaan berfikir, keupayaan uh, berbahasa, bahasa Inggeris dan seumpamanya. Ada pada mereka. Anak kita keluar tidak juga jadi alim. Yang lain tu boleh duduk berjoget, picium, jubah ustaz ke apa. Alah juga jadi pandai dalam subjek akademik. Apa produk yang kita nak keluarkan? Bukan satu sekolah. Ribu sekolah yang demikian. Saya tak maksudkan sekolah-sekolah yang ada kualiti. Kalau you ada kualiti, tak termasuk di dalam bab yang saya cakap. ni. Tapi yang buka, merata. Ustaz tu buka seorang, ustaz ni buka seorang. Lepas tu apa kelebihan pelajar-pelajar ni? Kelebihannya gambar pelajar ni lah ustaz ni pergi ceramah untuk kutip derma. Kutip 3, 5, 100 ribu, 70 ribu ataupun 50 ribu bagi kat sekolah, 50 ribu untuk lain. Maka tengok sekolah terus laut. Sengit tapi ustaz-ustaz sudah pakai apa? welfare pakai kereta-kereta mewah. Masih lagi tak diperbaiki yang bocor itu. Kalau tidak orang dah tak mau pergi. Ini adalah realiti. Kalau ada yang ada tahfiz yang kecil hati, you tak terlibat, you jangan kecil hati. Saya cakap dia realiti. Boleh tanya, kalau ada SB dalam ni semua pun, boleh. Mereka pun tahu benar ataupun tak apa yang saya cakap. Report bagi yang saya sebut. Sebahagian yang buka tafiz. Bukan 100 ribu. 1.7 million duduk dalam account. account. Juta dalam account. Pergi sana. bagi eh, Sekarang ni tambah main bulan Ramadan. Siapa yang nak sedekah kepada tafiz. Pakat masuklah. Kan? Saya bukan kata salah. Tapi kalau nak sedekah, cek dulu kualiti tafiz tu. Otherwise dia hanyalah umpan yang mengkayakan individu tetapi akan memangsakan anak-anak orang Islam. Akhirnya tujuh tahun anak orang dah pandai keluar apa abang boleh abang? Boleh sikit baca. Kalau suara sedap orang bagi jadi imam. Itu pun taklah berapa mahir sebagainya. Baca orang kata boleh ingat kalau dia mau ingat. Yang lain tak tahu. Tidak juga ada kemahiran. Tidak juga ada kepandaian yang, yang lain. Setelah dia menghafal Al-Quran, kalau benar dia hafal Al-Quran, akhirnya hanya dia keluar menjadi buruh kasar kepada toke-toke yang lain. Bukan kata pekerjaan itu hina, tak. Tetapi sepatutnya keupayaan menghafal Al-Quran itu akan menjadikan otak yang bagus. Kualiti. Sebab itu knowledge ini. Berkaitan dengan hadis Zaid Demikian Nabi bentuk Zaid Tengok budak muda Mari, oi hafal kuat Pergi belajar bahasa Yahudi Kerana kita Tak selamat dengan Yahudi ni Macam kita pergi belajar Meniaga Pergi study yang ini Sebab kita Tak bergantung pada orang lain Very important Untuk kita faham bagaimana nabi membentuk kekuatan masyarakatnya bukan nabi mai tuan, tuan semua marilah bos, selendang sini umat Islam dengan kuat ya hanana ya hanana ia ya kuat dengan mengambil sebab musabab untuk menjadi umat yang kuat